Alright, Assalamualaikum, saya technician daripada Terbis. Okey, hari ni Aiman nak tunjuk laptop Lenovo S400. Laptop Lenovo S400 ni laptop touchscreen, tapi customer dah tukar screen dia, mungkin pecah jadi non touchscreen. Lepas tu dia pakai processor i5 grafik Radeon. Kita nak tukar hard drive dia yang dah rosak. So kalau korang ada laptop ni nak tukar hard drive sendiri, bolehlah tengok video ni kan. Okay, so kita tanggalkan semua skru kat bahagian belakang. Dalam kaki dia ni ada skru juga. Korang kena tanggal juga. Hello, Assalamualaikum. Hai Pak Terbis. Saya Raini. Depan dia warna merah. 32 lebih lah. PC depan warna merah untuk format. 12918. Alright. So korang dah cabut semua skru. Dah cabut semua skru dekat bahagian hinge ni, hati-hati sebab dia dah tak ada skru pegangan hinge. Dan korang cari benda apa-apa yang boleh congkel, korang congkel dari tepi. Hati-hati, jangan bagi body kesayangan korang calar. So nanti bila dah siap terus kita kontak tuan lah. Okey, boleh. Salam. Ada bateri kan semua kat mana? Sebelah tu kau buat yang Ya. run display. Cuba tengok. Tak tahu, cuba tengok. Ada kat belah-belah ni. Dia sepatutnya sebelah ni. Kalau ini standard kau rasa berapa? Setting harga sebab tu kan. Alright. So ni ada skru dekat hard drive. Tanggal. Buka. Dia pakai brand HGST 500GB juga, tapi ada back sector. Hadis baru 500GB. Tutup balik casing dia.
Alright, dah siap tukar hard drive untuk model ni. So untuk apa pun model lain, kalau korang nak tengok, korang boleh komen dekat bawah untuk model laptop korang. Lepas tu korang request nak buat video apa, InsyaAllah Aiman akan kedepankan model tu dan akan buat video tu. Okay, sekian. Terima kasih kepada yang menonton video ni. Like, komen dan share. Kalau untuk banyak lagi video, korang boleh tengok dekat YouTube channel kita orang. Subscribe dan give thumbs up. Thank you.